Assalamualaikum. Boleh ambil video eh? Video? Ha. Nak mana buat video? Ha? Nak mana video? Masuk YouTube. Wah. Promosi. Promosi orang kampung kita. Okey dah lagi? Tak. Anak dia dah lagi tak? Berapa batang sini? Oh. Ni, es krim Malaysia. Nak rosak yang tu ada dah lagi. Es krim Malaysia. Assalamualaikum. Saya berada di kedai Runcit Hanafiah Saleh. Pemilik kedai ini, Hanafiah Saleh, merupakan anak jati Bukit Tobing. Kedai runcit beliau ini merupakan sebuah kedai runcit yang paling besar yang dimiliki oleh anak jati Bukit Tobing. Kedai runcit beliau terletak di hadapan Selamanan Kawasan Ebene Bakery dan bersebelahan dengan kedai Tree Leaf yang mempunyai cawangan yang banyak di seluruh Terengganu. Alhamdulillah, kedai runcit beliau berjalan biasa dengan jumlah barangan yang banyak dan kedai setakat yang saya tengok, dan boleh dikatakan inilah salah sebuah kedai runcit kepunyaan anak jati Bukit Tobing yang paling berjaya. Okay, saudara Hanafiah memulakan perniagaannya pada pertengahan tahun 90-an dengan mengusahakan kedai runcit milik keluarga beliau yang terletak di tepi jalan utama Lembangan Terban ke Kuala Terengganu, juga berhampiran dengan Selamanan Kemasan Ben Fikri. Beliau membantu menguruskan kedai runcit keluarga yang begitu daif, itu maksudnya mempunyai barangan yang tidak banyak dalam kedai dan sesuatu yang tidak begitu menarik. Jadi beliau berusaha menambah barangan dan membaiki cara persembahan susunan barangan hingga akhirlah kedai sehingga kedai runcit keluarga beliau mendapat sambutan yang baik daripada penduduk tempatan dan juga orang luar yang kebetulan lalu mesti jalan utama itu. Sekarang ni beliau membuka kedai yang kita berada sekarang ni dengan usaha yang gigih, dengan pelbagai cabaran, akhirnya beliau berjaya buka kedai ni. Alhamdulillah. Semoga dia menjadi contoh kepada anak jati Bukit Tobing untuk mengusahakan negara runcit dan dengan lain. Saudara Hanafiah juga membekalkan gas masak ke rumah-rumah di sekitar Sepulang Takir. Kita cuba bersama dengan Saudara Hanafiah. Assalamualaikum. Jadi kita sekarang ni bersama dengan pemilik kedai runcit Hanafiah Saleh. Iaitu Saudara Hanafiah Saleh. Okay. Jadi berapa lama dah Saudara Hanafiah berniaga di sini?
Ha, di tapak ni lah. Ha. 10 tahun lebih. Ha, lebih kurang 10 tahun eh. Ha, 10 tahun. Okey. Jadi mula-mula berniaga tu barang banyak macam ni ke ataupun macam ni? Kurang sikit. Ha, kurang sikit eh. Masa tu modal dalam 2-3 ribu je. Ya. Yeah. Ha. Ada dapat sokongan ke? Lepas pada 5-6 tahun tu sokongan pajak membuat tengah ayak membuat kedai tukar. Ah. Program kedai tukar. Bank ayak. Pinjaman dia beri pinjaman tanpa faedah ke? Pinjaman berfaedah. Berfaedah di mana kita kena bayar sikitlah lebih sikitlah. Bank ayak eh? Bank ayak. Sokongan Kementerian Perdagangan. Iya. Oh, jadi ni jadi boleh tambah barang semua ni. Angga-angganya banyak ni. Berapa ratus ribu angga-angga ni? Ya. Seratus hingga 150 ribu lah. Ni nampak penuh lah barang lah kedai ni. Kemudian kedai ni, saya dapati kedai saudara Nafiah ni bersebelahan dengan kedai Trilif. Trilif ni kita tahulah kedai yang banyak orang kaya yang kedai seluruh Terengganu ni. Jadi pelanggan pun ramah. Jadi macam mana sokongan orang ramah? Tak ada kedai saudara Nafiah setakat ni? Sokongan tu alhamdulillah. Mana dapat pada pertambahan modal dapat sokongan pembelian. Jadi mana orang kampung orang pun ramahlah mari lah maknanya. Okay, alhamdulillah. Okay. Jadi sebelum saudara Nafiah buka ni bisnes di kedai ni, ada tempat lain ke niaga? Asalnya ada tempat tapak keluarga. Yeah. Di sebelah sekolah ni dekat mana jalan satu lagi. Yeah. Jadi bila mula berniaga tu sebenarnya? Mula berniaga sebulan 20 tahun dulu. Yeah. Lepas belajar eh, pas sekolah. Pas sekolah tu terus berniaga keluarga. Mana pergi belajar dulu 3 tahun, pergi kerja. Okay. Selain daripada perniagaan runcit ni, ada tak perniagaan lain? Saya membuka jawangan kes satu. Membuka kes pada pelanggan-pelanggan. Game masuk eh? Game masuk. Atau kumuh tak? Ada kumuh. Kawasan Semalaki? Kawasan Semalaki. Luar pada tu tak pergi jauh kan tak pergi lah? Jauh. Jadi kalau orang-orang orang mana nak order gas ni boleh beri nombor, ada nombor 019 980 5068. Jadi orang ramai siapa yang nak suri rumah tangga lah, terutamanya nak kalau nak gas, bolehlah hubungi nombor yang tersebut tadi. Jadi kita mengucapkan terima kasih lah kepada saudara Nafiah kerana sudi di temu ramah ni, dan mudah-mudahan perniagaan saudara Nafiah bertambah maju dan diberkati oleh Allah SWT. Jadi terima kasih sekali lagi saudara Nafiah kerana sudi di temu ramah. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
naik Zamah kan. Zamah. Ni, Beza ni. Kira. Ya. Ni gambar ya. Masa itu ya.